Kita ke Jaya Grocer. Smart traders never miss a beat. Kita ke Jaya Grocer. Nih, 15 menit ini sebelum masuk waktu. Boleh nih kita sembahyang asar. Iya kan? Itu di uptown nih kita sholat asar. Sazur. Currently we are in front of Jaya Grocer ya. Yes. Ada surau kan namanya? Dekat uptown ada aku kemana. Uptown memang ada nih. Surau. Sholat dulu lah. Yalah. Pergi uptown aja. Memang confirm ada surau. Saya berani jamin. Saya confirm uptown mesti ada surau. Only apa dia tulis ni? Hah? For pregnant woman. Parking for pregnant woman only. Ya tak? Cari tak boleh ni? Tak boleh. Parking reserve, sorry. Oh, reserve. Bukan proper. Ini untuk kereta elektrik. Ini lah, boleh kan? Hah? Ini boleh. Yang ini depan ni parking kereta elektrik. Electric vehicle only. Berapa minit lagi sebelum ni? 15 minit lagi baru masuk waktu. Tersungkur. Oops. Di dalam hatimu ku terpaku menunun di depanmu ini yang melayang letir kenang apa sholat iya ini sholat.